Hidup Sihat Kekal Aktif Cegah Diabetes 2024, Anjuran Pelatih Diploma Lanjutan Penjagaan Diabetes Ambilan Mac 2023, Institut Latihan Kementerian Kesihatan Malaysia Pembantu Perubatan Alostar Kedah, diadakan bertujuan untuk menggalakkan orang ramai agar kekal aktif dan mengamalkan gaya hidup sihat sebagai langkah pencegahan penyakit diabetes dalam kalangan seluruh warga negeri Kedah, khasnya penduduk di daerah Kota Star. Antara pengisian yang telah dilaksanakan sepanjang program ini adalah forum kesihatan bertajuk Cegah Diabetes di sini permulaan, pertandingan masakan menu sihat serta pemeriksaan dan saringan kesihatan. Di samping itu, booth jualan dan program derma darah serta pameran turut berlangsung. Kanak-kanak yang hadir juga turut menyertai pertandingan mewarna dan eksploris kanak-kanak. Program yang berlangsung di Kompleks Belia dan Sukan ini diharapkan dapat menggalakkan kesedaran amalan gaya hidup sihat di kalangan masyarakat.